Kim. Hi Mila, assalamualaikum. Apa khabar? Mila nak buat makeup simple cantik depan suami, ha. Okey, Mila nak buat makeup simple segak depan suami. Ha. Okey, tak depan suami ya. Orang kata apa? Yang belum berkahwin pun boleh buat makeup ni. Orang kata makeup confident. Ah, gitu. Makeup menaikkan seri. Ha. Okey, jom kita start sekarang lah. Okey, makeup simple. Makeup yang tak heavy. Cantik. Nampak gadis-gadis Melayu terakhir gitu. Pertama-tama sekali, kita sikat kita punya kening dulu. Okey. Okey, tampil segak depan suami macam mana ni? Apakah pink satu seorang sikit pun tak tahu lah. Saya macam mana pun saya nak letak kening cacok tu. Bila saya letak kening cacok tu, saya punya kening ni luar biasa. Dia nampak leng lah. Dia nampak segak lain macam. Okey, boleh titik ayak ataupun letak setting spray lah sebagainya pun boleh, tak ada masalah. Okey. So, macam tu. Ah, yang ni eyebrow wax. Okey. Dia untuk bagi kening kita tahan lah. Ah, tu dia ambil buah macam ni. Okey, sikat nak macam tu. Ha, tu. Makeup segak depan tok laki. Ah, nama dia. Nama dah ni. Ah, ni tolak-tolak naik atas sini. Lendi Ali Bia. Oi. Okey, saya tolak-tolak naik atas sini. Okey, tolak macam tu. Lip matte Bella pakai kot apa ni? Bella pakai lip tint you all. Lip tint, lepas tu Bella letak lip gloss sikit, lip balm kan. Untuk saya bagi saya punya bibir tu dia tak kering. Nice. Okey, kita tolak-tolak macam ni. Elok dah wajah Bella hilang dah jerawat. Alhamdulillah pakai like serum Betty Beauty. Saya breakout tau sebab hari tu saya pakai mask. Bella sedang kerja. 3 hari lah betul-betul saya kena cuaca panas kan. So kita bila kita pakai mask kan. So dia macam liang pori kita tersumbat bila kita, sebab kita pakai makeup lagi. Lepas tu saya naik jerawat banyak gila hari tu. So ramai yang kecam. Tapi kita nak buat macam mana kan. Dia dah nak naik, kita takkan kita nak halang. Tu. Kita nak halang pun tak boleh. Dia duduk naik dia ke? Alhamdulillah lah. So far so good dah lah. Nampak lah ada lagi sikit-sikit ni. Tapi majoriti dah larut dah lah. Elok dah lah skin. Alhamdulillah. Okay, nampak tak? Kening belas. Belas letak. Kening cacak Betty Beauty ni lah untuk apa nampak bulu kening apa berdiri macam ni. Kena letak eyebrow wax dia ni. Okay, berdiri elok lah tu nampak tu. Okay, Bella sambil CPG punya eyebrow pencil. Yang ni kot caramel. Caramel. Okay, saya warna je dalam ni. Okay, saya warna macam tu je. Okay, sebelah lagi. Warna macam tu lah. Warna jangan tekan. Dia selain layang dalam kening ya macam ni. Ah, layang-layang macam ni. Okey, ambil balik sikat tadi kita blend. Ah, kita tak blend tolak-tolak naik atas tu. Sebelah lagi kita blend. Okey. Ah, kita blend tolak-tolak naik macam tu. Saya ada tengok cermin depan ah. Okey, tolak-tolak naik lagi. Okay, nice. Okay, nampak segak dah elok dah. Okay, bahagian depan ni kita tolak. Nampak cerita apa nak ada depan ni. Yes. Okay, concealer reform memang padu. Cantik gila, bahang. Okay, RM29 untuk kemaskan kening, kena letak concealer. Kalau contoh tak ada concealer reform lah kan? Kan? Contohlah Bella saya tak ada lah concealer. Bella saya ada foundation. Apa pakai foundation, ha? Tapi nak abang siap-siap concealer dengan foundation dia tak sama lah kalau macam kita nak blend nak conceal kita punya kening ni. Pakai concealer lagi cantik lah. Okay, kita concealer kita punya kening. Wow, kita concealer tu. Jangan risau, makeup ni nampak mudah. Makeup segak depan tok laki. Kita buat sebelah lagi. Wow. Okay, kita concealer kedua-dua belah. Okay. Concealer bagi rapat ni ni. Ha, bawah kening kita tu. Okey. Nampak dah? Okey, concealer ni pun sapu ya bahagian bawah tu. So boleh tengoklah color dia cantik gila. Okey, tarik belakang sikit. Oh.
tu. Kening. Ha, kening kita buat lek-lek pun ni. Janganlah bubul-bul. Janganlah bubul-bul sangat tau. Ha. Kalau tak concealer, tak leh kau bela. Kalau tak concealer, dia tak nampak sharp lah. Dia tak nampak kemah. Dia nampak macam biasa-biasa je. Concealer lah, belajar concealer. Kalau tak concealer, dia macam biasa-biasa. Macam ni kita tak concealer. Tapi bila kita concealer ni, dia nampak lain-lain sikit. Dia nampak padu lagi lah. Okay. Kemudian, bila saya ambil brush kosong. Okay, saya blend concealer sekitar kening saya tu. Bila saya pakai tadi eyebrow pencil. CPG. RM29 je. Okay, cantik gila dia eyebrow pencil dia. Okay, colour pun apa tengok sendiri lah. Colour dekat kening melas tu. Okay, blend macam ni. Blend. Kita tak mau bagi ada dah concealer duduk area-area kening kita tu tak mau bagi ada. Makeup sini gak depan tu laki. Ha. Okay, bahagian depan ni kita gonyor-gonyor. Kita bagi dia nampak pudak sikit bahagian depan kening tu. Taklah nampak heavy cincah-cincah tu. Taklah orang kata nampak kening lintah nyang tu. Tu. Oi. Tu kening siap bidah. Totem. Open. Siap bidah. Hai Belas. Hai Ani Muhammad. Kita ada buat dah Belas blend. Okay, primer from Lalisa. Primer, eye primer. Okay, untuk mata. Oh, letak macam ni. Okay, makeup. Walaupun nak makeup depan latuk laki, kena bubuh lah shadow hang ni. Kena letak lah shadow primer ni. Kalau tidak kau, gaya nak tunjuk latuk laki, cayak pun shadow. Ni. Bubuh gitu. Makeup simple je. Orang letak makeup depan suami ni. Laki ni dia tak suka makeup yang meraban-meraban sangat. Yang berberan-beran dia pun kurang suka. Tapi kita suka. Okay. Belas kalau makeup guni kau maknuat kau. Oh, segok ya. Oi, kembang kita ni. Kembang pecah biar orang jiran tu. Okay. Belas akan ambil colour. Okay, saya akan ambil colour macam coklat. Coklat-coklat ni, okay. Bella tunjuk dia colour coklat ni. Ni Bella ambil colour coklat-coklat aku ni. Okay, saya akan letak bahagian ni. Okay, saya akan letak soket atas ni. Tu. Blend aku tu. Okay, colour coklat. Colour coklat, guys. Okay, kita letak tu. Okay, kita blend lagi. Sapu je macam ni. Pembayang mata kali-kali coklat. Nice. Oi. Okay, kemudian nak ambil kali tangan pun kali shimmer. Bila letak kali soft pink. Okay. Kali soft pink. Okay, saya letak sebelah ni. Ni apa boleh buat. Dua colour je. Colour coklat. Lepas tu saya ambil colour shimmer. Colour soft-soft pink lah ni. Macam tudung belas ni kan. Kita letak macam tu. Allah. Tu. Colour-colour soft-soft-soft pink. Okay, ambil blend balik. Shadow pertama lah tadi. Okay, blend balik sekitar atas ni. Tu. Tu dia. Okay, telok cahaya belas. Shake. You on? Okay, saya akan pakai eyeliner. Okay, eyeliner. Bila buang buat macam sikit je. Okay. Bila buat eyeliner macam tak, orang kata tak heavy sangat, biasa-biasa je. Saya buat lekong sikit. Oi. Dah. Tu solo okay, saya letak ujung sebelah lagi. Okey. Okey, bila letak bahagian ujung-ujung eyeliner belas. Okay, saya nak tajam sikit saya punya eyeliner tu pun nampak lawa sikit. Okay. Oi. Bila letak ujung-ujung je eyeliner. Kepit.
Satu, dua, tiga, lepas. Satu, dua, tiga, lepas. Satu, dua, tiga, lepas. Wow. Okay, kepik. Satu, dua, tiga, lepas. Satu, dua, tiga, lepas. Satu, dua, tiga, lepas. Ha? Okay, bila sekali dengan mascara One Minute Miracle. Okay, mascara Faber Eye. Tengok, letak cermin bahagian bawah. Okay, letak. Okay, woo! Budia. Okay. Bila tak pakai bulu mata nak, depan laki ni tak ada nak pakai bulu mata lah. Tak pakai bulu mata pun segak lah kita ni. Okay, mascara One Minute Miracle, woo! Nanti ya. Okay, saya letak. Mascara One Minute Miracle tu dia. Oh, walau apa kita pakai eyeliner tu. Letak belum letak cermin bawah pakai. Senang. So dia risiko dia kuranglah sikit. Kuranglah sikit risiko nak kena bahagian atas comot tu bila kita letak cermin bawah. Tu. Mana? Ui. Tu dia. Okay, mascara One Minute Miracle tu dia penting. Kita buat dua layer ni, baru satu layer, so kita buat dua layer. Siapa ada dark circle, kena letak orange corrector, okay? Dekat bahagian bawah mata gitu. Tak mana ada gelap-gelap, letak colour orange. Kalau ada merah-merah, letak colour hijau, redness, okay? Hijau-hijau letak je merah-merah je. Tu, bawa merah-merah ni. Ni merah ni. Hijau. Okay, okay, nice, okay. Orange corrector daripada Rose Tiara. Orange untuk kegelapan, hijau untuk kemerahan. Kalau ada jerawat merah-merah, parut merah-merah, kena letak colour hijau sebelum letak foundation. Nah, sama juga orange corrector. Kalau ada gelap-gelap bahagian bawah mata, dark circle, tanda lahir, tanda parut-parut jerawat yang kalau gelap-gelap, kena letak orange corrector. Okay, harga dia RM39.9. Okay, dek-dek-dek dulu. Kita dek-dek-dek. Biar dia lekat kalau urin. Sebelum letak ni, muka kena prep dulu lah. Dengan serum, dengan moisturizer, primer. Kena pakai lah. Kalau tak pakai, makeup tu dia tak ubah nak tahan. Urin lah. Biar urin-urin. Biar dia urin-urin. Biar dia duduk kat situ. Hey. Nampak dah bila biar. Biar urin-urin lagi dia tak nampak lah. Okay. Orange corrector RM39.9. Boleh beli dekat Rose Tiara, brand Rose Tiara. Okay, brand Rose Tiara ni sejak 2015 lagi. Okay, lama. Okay, brand Rose Tiara. Okay, 2015 lagi you all. Blend sampai tinggal orang-orang ni. Janganlah blend sampai hilang orang tu. Biar dia ada sikit kat muka kita. Okay, kemudian kita akan ambil foundation One Minute Miracle. Saya nak pakai kod klasik mix dengan Code Fair. Okay, Code Fair, my favorite cream foundation. Ini Code Fair, code yang kulit yang paling cerah. Dan ini adalah code klasik, code kulit medium. Dia ada juga code kulit tan. Code kulit tan tu code gelap. Ni dia. Okay, untuk orang yang berkulit gelap pakai code tan. Ni code tan dia ni. Cantik you all. Sangat-sangat cantik ha. Okay, saya letak code fair dulu. Okay, kita blend macam ni. Allahu Akbar. Makeup ada patut laki sego. Okay, eyeliner sebab apa kena pakai? Bila kita pakai eyeliner, mata kita nampak lagi macam sexy, nampak lagi bertenaga, dan nampak fresh lagi bila kita letak eyeliner tu. Okay, kalau kita tak letak eyeliner, mata kita macam nampak letih kalau kita tak pakai eyeliner tu. Oh, kita letak. Okay, code fair. Fair, code yang paling cerah sekali you guys. Okay, saya letak. Ini dah kod paling cerah. Kita letaklah. Yang paling cerah ni kita letak bahagian bawah mata. Okay. Kemudian bila letak kod klasik, kita letak sikit je kod fair. Dan saya akan fokus kod klasik lah. Kod kulit saya sebenarnya. Kod klasik ni. Tuh. Woo. Okay, cara dia ambil roll-roll macam ni.
Okay, 1 minit Miracle RM RM38 saja dia punya cream foundation. Okay, contoh kalau nak cuba dulu kan. Kalau nak cuba dulu pakai yang set trial pack pun ada. Okay, kalau trial pack hanya RM18 je. Okay. RM18 je penggunaan sehingga 3 minggu lah. Argan oil sugar girl. Okay, argan oil ni untuk apa belas? Untuk kita blend foundation. Kalau nak letak terus direct atas meja pula dah. Atas muka pun tak ada masalah. Titik. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ha, letak macam tu direct muka pun tak ada masalah. Janji blend bagi clear ya. Oh, nampak tak? Saya letak argan oil sugar gold. Okay, yang shock dia apa? Argan oil sugar gold ni bila kita blend foundation kan, so dia lebih mudah dan juga dia akan glowing. Okay. Okay, saya blend RM69. Okay, RM69. Okay, kalau beli yang kecil RM29. Tapi kalau nak try dulu, better try yang kecil dulu. Okay, kalau contoh try yang kecil rasa best, baru repeat yang besar you on. Gitu. Makeup dia patut laki. Ha, nampak tak? Oi, kita perempuan ni, ha, bubuh-bubuh foundation tu dandan nampak clear lah. Oh, okay. Hati-hati sebab tu saya suka buat kening siap-siap dah. Senang. Oh, tu dia tu. Pakai foundation 1 minit mereka melecup habis you all. Okay, saya dadah. Okay, so kita nak gebukan kita punya, kita punya muka ni lah. Kita nak gebu, gebu nampak cantik elok kan. Okay, saya akan letak CPG punya compact powder. Compact powder CPG ni RM25 je yang untuk refill ni lah. Ni dia. Okay, ni dia refill. Kalau yang besar RM49, tapi kalau yang kecil pun ada. Tapi yang ni refill lah. Okay, RM25 je. Saya nak pakai kod 01 lah. Mana kod 01 tu? Kita nak pakai kod 01 you all. 02 pun segak lah. Okay, ni 02. 02 pun elok lah, planting. Okay, refill punya compact powder CPG RM25 je. Bedak CPG refill, okay, RM25 je. Dia dapat sekali dengan spine every morning. Okay, kita set satu muka kita. Baru dia ada gebu elok. Ini 01. Okay. 02. Okay. Tu. Woi. Tu bedak dia memang elok lah. Plantin. Bila pakai foundation, tolong set dengan bedak. Loose powder ataupun compact powder. Compact powder CPG memang best gila. Lambat gebu tu. Ya Allah. Eloknya. Letak bumbu mata ni. Hak ada garisan lain-lain tu letak. Oh. Ah, aduh. Ya Allah, spanya lembutnya. Allah Allah. Weh, gebunya kau besar dua ni. Ya Allah, plantin. Ha, nampak tak bila set bedok tu? Ya Allah. Lagi nampak macam 360 you all. Macam pakai filter. Oh, eloknya. Weh, launya bedok dia. Subhanallah. Ha, okey dah RM25 ni. Mangku milik sangat, ha. Okay, saya bubur sebelah dulu. So, boleh tengoklah result dia. Oh, cantiknya. Mandi kau serta seorang apa? Eh, makeup lah. Segok-segok untuk lelaki ni. Allah, kena kening dulu dah. Makeup segok-segok lagu ni kau. Abang tengok apa yang elok. Ha, tahu tak apa? Aku main elok pun. Ha, apa kata dia? Kalau tidak, aku tak cerita dengan gula. Ha, tak makeup tak apa kita ni. Kalau makeup kau. Ha, habis. Okay, letak. Tu. Okay, boleh tengok. Ini saya letak compact powder. Oi, gebunya ya Allah. Okay, yang ni saya tak letak. Eh, letak lama gini. Aku kan boleh obses dengan benda-benda yang elok ni. Ya Allah, ya Allah. Gebunya. Oh, elok kan ni? Subhanallah, cantiknya. Okay, bila zoom. Ya Allah, cantiknya tu. Tak ada celok baru. Ya Allah, eloknya. Noh itu loh, apa elok ni? Ui, gebu eloknya CPG, oi. Benda elok CPG. Allah, cantiknya. Compact powder CPG ringan. Okay, dia ada coverage juga. Wangi dan sedap lah. Sedap ringan lah kat muka tu.
cantik tu siap-siap bedok dandai elok oh. Dandai nampak gebu pelantin lain oh. Berbaloi sangat lo, ya Allah oi. Tak pada dengan harga RM5 ni. Macam katil-katil bedok dia tu. Tu yang gebu tu. Okay. Jelah-jelah hidup orang lupa. Kemudian, Bella nak pakai blusher. Okay, Bella pakai Okaya blusher. Kod 05. Kod yang kali-kali yang natural. Yang sangat-sangat cantik. I love blusher Okaya. Okay, so kita letak blusher Okaya. Oh, ini jomel lah. Tu, okay. Blusher Okaya kod 05. Tu, senyum. Senyum tau. Tu dia. Okay, saya letak sebelah lagi. Kita shading hidung je sekejap gini. Dia senyum. Kod 05 lah, gila. Blusher Okaya ada lebih 20 kod. Tu dia. Ada dekat-dekat 20 kod lah. Pergi tengok lah pakai kod apa. Okay, RM29 dah dia punya blusher. And nice gila dia punya blusher. Woi. Okay, gebu elok-elok. Ya Allah, terima kasih lah. Tu, ni letak lah kat hidung sikit. Boleh korea-korea. Boleh nampak ke korea ke kita. Tu, letak kat hidung tu. Hachu. Tu. Ni lawa lah. Dah bukan, Bella ni lawa ni. Makeup ni buat cantik kan. Nampak soft elok eh. Kita letak highlighter sikit nak bagi nampak muka macam dengan ala-ala anak nak patung. Highlighter Bella's Beauty. Dia. Okey, tahu dia. Sementara tu kita nak shading hidung. Hoi, tu ada je cara dia. Okey, kita nak shading hidung. Shading Bella, ambil shading Bella. Shading melok-elok, lembut je. Tak heavy. Jadi shading letak kat bayar tulang hidung tu. Tarik turun-turun bawah lagi tu. Ni tarik turun bawah ni. Nak habis dah. Sip berseri Bella. Kopek powder sebiji. Lawa gila. Lawa. Ya amin, ya amin, ya amin ya. Ni kain. Tu. Okay, bawa pinik kat sini. Nak habis, nak habis lah. Okay, so saya pakai muah pakai bilas. Sebelum saya nak pakai muah pakai bilas, bilas nak bilas nak cuci bibir Bella dulu dengan BCR bibir remover ni. Untuk lembabkan bibir nak pakai lipstick, kita kena letak BCR ni dulu. Okay, kita nak remove kita punya bibir. Letak macam ni. Okay. Bulu mata tu sakit Bella sakit. Buat kepik ekstra nak. Kepik ekstra. Okay. Okay. Kemudian ambil tisu lah. Tisu ke kain kan. Okay. So, remove. Yes. Okay. BCR ni dia untuk remove lah. Remove apa yang kotor dekat bahagian muka ke, lipstick ke, apa ke yang susah tanggai ke apa kan. Letak je BCR ni, dia untuk lembapkan kita punya bibir. Bella akan pakai kod sayang RM29 dalam set tak ada, dia ada loose sahaja. Okay, RM29 sahaja. So memang cantik dia punya color. Dan dia akan menaikkan kita punya seri muka. Okay. Hai. Okay. Kod sayang ni kod favourite saya lah. Kalau saya keluar mana-mana, saya memang suka kalau merah je ni. Tapi merah dia tak terlalu bold sangat, cantik.
Okay, so saya nak kepek kali kedua. Saya punya bulu mata tu saya nak kepek kali kedua lah untuk maksimum dan untuk terpacok tu. Pek lalat ni lupa. Yes, penting ni. Nenek cik mau belas ni. Oh, dah lalat belas lah. Dah kepek. Okay, satu, dua, tiga lepas. Satu, dua, tiga lepas. Satu, dua, tiga lepas. Satu, dua, tiga lepas. Tu dia. Ya Allah, magic gila. Okay, mascara one minute miracle. Okay. Satu, dua, tiga lepas. Satu, dua, tiga lepas. Satu, dua, tiga lepas. Tiga lepas. Oh, lawanya. Mascara one minute miracle. Ah, bawah mata saya tak buat apa dah. Saya just buat macam ni. Jadilah kan. Makeup depan untuk lelaki. Ha. Okay, so jangan lupa perfume Mabelas. Okay, nak nak cantik, nak wangi, nak bau Mabelas bau apa? Yes, ni dia. Okay, yang ni Belas pakai kod Superstar. Okay, wangian terbaru Belas Beauty sejak 2017 lagi. Perfume Mabelas. Okay, RM RM40 sahaja. Dan dia punya botol kita custom make tau. Okay, botol kaca kita custom make cantik ha. Okay, yang ni kod Superstar. Kau nak Lena, nak Lena kan? Nak Lena, aku kena pakai ni lah. Hi, wangi tu nampak. Kau Superstar memang terbaik. Seriously, saya kalau nak tidur kan. Saya sebelum saya nak tidur, saya akan spray Superstar ni dekat leher saya kan. Leher kecil ni je. Ha, nak tidur kecil abang ke? Wangi ya Allah, subhanallah. Aku tak tahu nak cuman. Nak abang macam mana, okay? Perfume Paradise. Okay, kod Mabelas. Okay. Wangi ni, subhanallah, subhanallah. Oh. Oish. Boy, tak main-main nak rasa nak bubuh, bubuh. Ni, Nadi. Wangi ni, oh, ya Allah. Boy, Mabelas sangat. Mabelas selalu tepi hampa mesti pun. Ya Allah, wanginya. Ya Allah, wangi tak tahu nak habak, subhanallah. Kena dengan perwatakan, okay. Bau dia seksi. Bau lembut. Bau yang tidak memeningkan kepala. Bau yang sangat-sangat best. Bau lembut. Lembut sedap. Kod Superstar. Okay. Ah, jenuh. Baby lockdown 3.0 coming soon lah tu dia. Tuh. Jadilah kan. Duduklah sikit. Ah.